Ya sebelah sana. Lawanan antara ABE DAHLE vs KADA. Set kelima. Ya, cutting daripada DAHLE. Dua tujuh. Oh, sangkut di jaring, spin daripada key. Set kelima. Set kelima. Set kelima ya, tapi apa tak apa. Tu dia. Spin smash ke apa dia panggil tu? Smash spin. Ya. Tapi tahu ya Allah, terkena net. 49. Andi naik dah wani. Tu dia. Wani tu kena skater tu beri. Tak topik. 95. Semakin menghampiri. 96. Tujuh sembilan. Semakin rapat mata. Dalam kejar. Oh, gagal di situ. 7-10. Cutting daripada dalam. Cutting lagi. Oh, tak masuk sayang. Akhirnya dalam kecundang 3-2.